Шоколад, я его тоже хочу хочешь шоколад. Yo, izin ni lagi. Tak se. Tak ah. Mana ulok-ulok ni? Ulok-ulok tu ni. Mu ada ulok-ulok sini. Okay guys, assalamualaikum. Hello, welcome back to my YouTube channel Muzafi Zaz. Okay guys, so untuk video kali ni geng, apa yang aku nak buat geng? Macam kau baca dekat thumbnail dah tajuk. Untuk projek kali ni geng, kita nak buat nak tukar blok dan tukar rata timing. Sebab rata timing dia bunyi kuat dengan aku tak tahu lah berapa lagi masalah, lepas tu berasak lagi. So tengok dulu motor dia bunyi mana. Kau sendiri? Tak. Geng. Tu tengok besar gitu. Panas motor. Panas. Jap, okey kejap eh. Api buang. Itu buang. Tu guys. Masak ah. Jadi geng, gitu ah bunyi dia, bunyi timer aku dah tapi kena buka dulu aku dah tahu juga. Ni blok beli dah kedah. Mana risik dia be? Risik, kita nak tunjuk risik. Tu blok apa? Ha. Ada isi. 53. Ha ni guys, isi. Tak sikit dah beli lagi bang. Tak sikit. Ha? Tak sikit. Oh, aku tinggal. Tak sikit beli. Oh ni geng. Satu ya kan. Blok sekali kita apa kau? Pocket M. Ni geng. Pocket. Ni. Pocket pang. Oh ni. Tak boleh ke mana? Tengok tu. Kata temen kan? Dia original lah ke kan? Tak se. Bontek lah. Sekejap taper. Ya guys. So kita akan cabut dulu lah. Untuk way ni. Cabut konsep apa semua. Kita cabut dulu. Tengok macam ni. So layan dia video kan? The wind is blowing through her hair. We like to head out on the road. And you know we don't really care, 'cause we're just doing what we want. She likes it when I treat her good. She likes it when I treat her bad. She likes to travel all around. I take her everywhere and back. Yeah. Oh, you fucking with the man, girl. You throw it right back. No, I like that. I'ma bite back. You know I've become a fan, girl. The way you throw back like a Kodak. Girl, you own that. Cruise around without a plan, girl. We'll never go back. Girl, you know that. You were so bad. Let's just spend a couple grand, girl. You know you're fucking with the man, girl. Yeah. Oh, you could have been a good girl, but instead you chose a real world. Yeah, you've always been a savage. Oh, you've always been a bad chick. I don't care if you got issues. Daddy left, but I'm with you. So come with me and never look back. We're living life like a badass. Gang, okay gang. So kita dah buka semua piston aja semua. Dah buka ni. Dah buka. Tu ubi. Bang ni gudai bam ke? Kau panggil gang. Bola ni gang. Sekejap. Bola ni kan satu-satu sudah pecah dalam tu. Jadi tak tahu awan ni gang nak jatuh enjin ke gerana aku tak tahu. Ha. Pecah tu tutu-tutu. Jadi gila orang. Mana bang? Boleh. Ada boleh pasang dia. Tak besar. Benda aku jap ada. Ada boleh pasang dia ni. Boleh. Ni roller block. Ni tengok ni. Okey. Oh, tu one ni. Dok one ni. Tu one ni. Eh bang, dok kembar tu dok. Hai, mana ni gogel kau ni? Tengok. Ni apa? PT. PT. Banyak. Aduh geng, berat-berat ni. Berat-berat. Ha. Wah, tangan pi. Tanganmu ni. Tangan goyang tu. Mamik mana? Weh, tangan goyang game macam aku game. Tapi orang ni parok gila mu pi. Wish. Ambil mana letak mana?
tok situ. Jeng. Oh. Tengok lah geng macam mana koteng tu kali geng. Bukan mati dah. Aduh. Bagus tidak. Tapi nak tunggu. Layan view. Okay geng, so kita suruh Adam cakap sikit lah. Saya cakap dengan Adam, dia nak punya aku. Orang nak cakap, tengok. Tengok boleh. Tengok. Tu, tu. Nampak tu goyang yang kena tu. Macam gaku geng. Ni tak teruk kena. Ni api tak teruk kena. Ni teruk kan. Wah. Titis. Titis geng, titis geng. Aduh. Ada cara. Kena jatuh tinggi kat orang ni. Mana tu? Tu. Pakan ni menatang tu tu. Siapa? Ole-ole tu. Putih. Ole kat. Oh, acu. Acu. Apa mana mu tak di ni? Mana tu dah? Ni. Gang, roller dia gang. Ha. Kalau kau nak tahu ole ni dah ole. Acut dia. Oh. Parok geng. Memang dok siap juga untuk kali ni geng, tapi kita buat konten untuk kali ni geng macam kita barai ajalah. Untuk pasang hati kita buat konten lain geng. Mana? Kita buat betul dah cara. Tapi barang injing kan, kita dah tahu kena-kena tu buka tengok gini dah. Itu bukan apa, takut ada orang yang kita tak pandai buat. Haa, gaya ada orang kata. Haa, ada bosik dah anda buat lah. Mari buat lah boh. Cakap banyak ngak. Cakap banyak dah guna. Haa, mudah cakap banyak ngak mari sini buat. Kita buat cara betul dah tengok. Kita cabut gitu dah di nakbok lah. Barang je pun lah. Cakap lebih kurang, buat diri tengok. Cakap aja dah guna, matang untuk kedai. Buat diri boh. Gitu. Adik kau cakap gitu manalah. Lama dah perhati. Dibapan dia. Bukan cakap gangguan ni, memang hakikatnya gitu. Piti bos. Oh, mudah cakap ni ni kau. Yes. Kau cakap mudah. Ha. Oh, nak buat susah. Marah ni. Kau gini marah eh? Ni nak berayat kan. Abang, kalau abang takut duit habis, biar abang tak payah main motor bang. Biar abang main balance. Terima. Aduh. Mutu ni gitu kau geng. Mutu ni bunyi kotok tangan. Kita buat dah kotak mutu ni. Oh, story tu. Mutu aku kemas. Alhamdulillah ada benda ni. Tapi masang ada. Benda. Dia masang. Kena sipar barang-barang geng. Lepas tu mutu ni memang kena overhaul tu tau. Sekali tu lah jatuh injing eh. Kita buat kotak untuk lain waktu tu. Ha. Kenangan api ni ni video ni pi kenangan bagi mu ni pi. Ha, mu yang suka gitu memang kenangan je pi. Mu kata tak cek je. Ha. Kenangan mutu mu boho ai. Kau mudah mutu mu beratus tahun kau boho. Belum aku wanak ai. Ni. Ambil dalam. Dah rotok. Lalu blok ni biar lu rotok Okey geng. Ha, so untuk konten kali ni geng, untuk motorway geng, sampai sini jelah geng. Ha, disebabkan untuk kita nak sambung tu memang lambat aja pasal sambung. Dia pun duit tengah kering geng. Ha, jadi takut dok sepak kalau kita gatuh enjin tu banyak pula geng. Jadi panjang, jadi aku buat asing lah. Untuk yang ni part wang geng. Lepas tu kalau tengoklah macam mana aku rasa buat dua part je. Ha, part wang dengan part tu untuk motorway capik ni geng. Ha. So geng, jumpa di next video yang akan datang. InsyaAllah aku akan buat lebih menarik lagi untuk konten yang akan datang nanti. Dan janganlah kecang walaupun kami salah buat ke kenapa. Janganlah kecang geng. Komen je kenapa yang benda-benda baik. Ha, jangan kecang lah. Ha, memang ada salah sikit-sikit tu. Tapi yang bekal buat di tu sebab ada orang dekat sekolah. Duk main kecang. Bukan macam kecang itu, macam duk ngata-ngata kabur. Oh, dah so masuk dalam video ni gepa. Oh, demo cakap mudah lah. Demo masuk kali, terus buat kali. Mari sini, terus buat. Oh, bukan nak cakap agah ke mana. Tapi demo mari dulu, buat. Oh, tengok warna. Oh, sebab kita cabut pun gitu dah. Bukan nak kata kepada umat, oh salah ni. Oh. Dan benda kita cabut jadi gitu. Nak kena tau. Oh. Tapi, jadi aku minta maaf banyak kalau ada kekurangan atas video aku dan percakapan aku. So, jumpa di next video. Assalamualaikum. Bye.